Hi guys, Wanakam, Salam Sejahtera, Tahtia, How, apa khabar semua? Finally, hari ni ada masa kita nak buat live tapi kita hari ni nak challenge sikit Uncle Roger, jangan mengada-ngada. Hashtag, jangan mengada-ngada. So, sebelum kita start, please let me know where are you guys watching this live from? Are you guys watching from Malaysia, out of Malaysia? Janji korang faham bahasa Melayu, just follow saja ya. Please let me know where are you guys watching this live from. Hari ni ada cameraman, tolong saya angkat phone sebab memang sangat penting live video ni. So you guys please bagi tahu cepat-cepat dari mana you guys tengah watch live ni. Tekan share sampai lagi ramai orang dapat. Tolong tag si Uncle Nigel tu, Nigel Ng. Nigel Ng, kalau tak kenal Uncle Roger punya Facebook page, biasa orang mesti kenal dia kan, dah 3 million follower. Please tag dia sebab dia memang tak suka vegan. Dengar cerita lah, dengar cerita Uncle Roger ni not vegan friendly, tapi saya rasa tidak, dia sebenarnya comedian. Dia saja je mengada-ngada. So hari ni saya nak sekolahkan dia, sebenarnya vegan pun boleh juga buat fried rice lagi sedap. Itu kita nak buktikan pada dia. So please tag, share. Okay, dah 300 lebih orang tengok live. Boleh tak? 1000 orang tengok live kita. Tapi sebelum kita start kita punya masak-masak, masak nasi dulu. Saya tahu Uncle Roger memang benci masak nasi pakai pot, tapi saya nak cakap dengan dia, moyang-moyang kita memang masak macam ni, abang. Uncle Roger ni biasalah. Mungkin dia kaya kot. Lahir-lahir je terus ada rice cooker. Moyang-moyang kita tak ada rice cooker. Masak pakai pot macam ni. Bukan pot macam ni lah. Ni pot canggih eh. Pot yang biasa-biasa sahaja. So, masak dulu air. Tapi air ni saya dah boil tadi. So, memang sangat cepat. Dia akan boil nanti. So, ni memang air panas. So, bila dia boiling, kita masukkan beras yang kita dah rendam dalam air. Saya gunakan beras basmati macam biasa. Tapi, you nak guna apa-apa beras, guna sajalah. Tak ada masalah. Kenapa saya masak pakai ni, tak nak masak pakai rice cooker? Macam Uncle Roger cakap tu. Okay, guys. When you cook with rice cooker, later your rice become lump. And then you want to break the lump. Why so difficult? Just use this. Your rice will never lump, my dear Uncle Roger. Jangan mengada-ngada. Okay? Jangan hayo, huyo, fuyo, ayoyo. So, kita gunakan beras yang dah rendam. Masuk beras apa sahaja boleh. Dia tak akan lump. This is one thing, okay? So, memang nenek-nenek moyang kita zaman tak ada rice cooker, orang masak macam ni. Tak payah kau nak ukur-ukur. No need to measure the water. No need use finger. No need. Just put as much as water you want. And then, once the water is boiling, put your soaked rice in it. Kan senang. Buat apa nak susah-susah? Kan senang. Nak rice cooker lah, bagai lah. Kalau nak juga guna rice cooker, gunalah. Tak ada masalah. Nasi ni you boleh use boiling method. You boleh guna steaming method. You nak guna rice cooker, boleh. Rice cooker actually untuk orang yang tak ada tim masak je guna rice cooker. Memang convenient lah. Sekarang kan senang pakai rice cooker. Tapi sebenarnya method lain tak salah. Kesian Auntie Helen kena roasting dengan dia. Padahal cara masak nasi Auntie Helen tu tak salah. Tapi ada juga yang salah lah. Nanti yang salah saya bagi tahu kemudian. Tu tak penting. Tapi masak nasi cara ni memang tak salah, okay? Memang tak salah. So kita just let it to boil. Tak payah nak ukur-ukur. No need to measure how much rice, how much water. No need use your finger, just boil it, okay? Bila dia dah boil, dia akan siap masak, okay? Sementara ni, jom kita tengok what are the ingredient we going to use. So, of course this one, egg fried rice without egg. This is tofu fried rice because I'm a vegan. I don't eat egg. Okay? Orang Malaysia dah penuh dengan masalah kesihatan, especially kolesterol tinggi. Tak payah egg, double egg pula dia letak dalam nasi goreng dia, gila. Banyak lagi tinggi kolesterol. So kita just guna saja tofu. So saya gunakan 2 keping tofu. Macam mana tofu ni kita nak jadikan dia telur? Okay, ambil, just scramble it. Scramble it itu saja, bukan susah sangat. You dah dapat macam scrambled egg. Tak perlu guna egg. Dapat protein yang sehat.
Tak payah nak pening-pening nak guna telur ya. Tak ada telur kau still boleh masak saja nasi goreng dengan sedap, tak ada masalah. Okay, no problem. Okay, okay, dah scramble kita punya tofu. Guys, share, share, share lagi. Ha, siapa yang belum share lagi ni mengada-ngada betul lah you guys. Baru 800 lebih orang tengah tengok. Share sampai beribu-ribu orang tengok. Okay, hari ni and make sure hashtag Uncle Roger ataupun tag Facebook dia sampai dia ngamuk nanti eh. Ingat dia je nak roasting orang, kita pun goreng dia hari ni, okey? Bukan goreng nasi saja, goreng sekali Uncle Roger ni ha. Okey, so rice is boiling perfectly fine. Don't worry about it, just keep aside, okey? Okey, barang apa lagi kita akan gunakan untuk nasi goreng kita? Jom kita tengok cepat-cepat. Okey, of course, I akan guna sedikit shallot. Bawang kecil lah, okay. Some chopped garlic, not chopped lah, minced garlic, okay. Memang potong halus-halus cantik, okay. And then long bean, carrot, okay. Some mock meat, ni BBQ meat yang mock punya. Biasa Chinese letak char siu lah, okay. Kalau orang Melayu kadang-kadang dia letak char siu ayam. Ni char siu vegan, okay. Jangan risau. And then kita ada spring onion. Itu saja barang-barang basic yang kita akan masukkan ke dalam. And then kita akan gunakan sesame oil, minyak bijan. Kita akan gunakan kicap masin, soy sauce. And then we will use minyak masak. So saya gunakan ground nut oil. Apa-apa minyak masak pun boleh sahaja. Okay, and of course, lada putih. Tapi lada putih saya suka guna yang biji-biji and then tumbuk sendiri. Kalau tak tumbuk pun, you ada powder boleh pakai. Tapi powder punya tak sedap lah guys. And then, MSG. Memang saya tahu Uncle Roger suka sangat. Tapi MSG sekarang dah naik taraf. Kita dah tak pakai MSG dekat Malaysia. Kita pakai pasti sedap ke. Apa lagi ya? Ada macam-macam serbuk perasa. So, kita gunakan serbuk perasa yang ni memang vegan ya. So, you nak guna apa? Apa you nak guna MSG suka hati you lah, guna saja. Tapi memang betul Chinese food especially fried rice ni kalau tak ada MSG tak sedap, tak sedap. Yang ni saya kena agree dengan Uncle Roger ya. Yang ni saya memang gang dengan dia, memang betul apa yang dia cakap. Okay, so continue just cooking this one. Okay, continue cooking this one. You nampak sekejap saja 10 minit you punya beras akan siap masak dah. Okay, nasi you akan siap masak, nampak ni ha. Okay, dah siap masak dah. Boy, cantik. Macam mana nak tahu dia dah siap masak ke belum? Ambil sebiji nasi ni, you just tekan dia. Okay, tekan dia. Kalau you boleh tekan dia, maksudnya dia dah siap masak ni. Okay, boleh nampak. Macam tak nampak je. Okay, you tekan dia, you boleh nampak dia memang dah siap masak. Okay, kau tim, tak sampai 10 minit kau pakai rice cooker 20 minit lah bang, kau kena tunggu. Kau ingat saya ada masa. Okay, just alamak. Okay, so saya tak ada colander, saya pakai ni. Saya tahu kau memang tak puas hati dengan colander, tapi tak apa, kita boleh saja guna yang ni. Buka air sikit kan, nanti rosak saya punya sinki. Okay, dah siap kau tim. Saya tahu Uncle Roger tak suka, tapi ada aku kisah. Okay, settled. Okay, just keep aside. Okay, tak perlu peduli, just keep aside. Jom kita start buat kita punya fried rice. Dah 1000 orang. Please, sambung lagi. Tag, tag, tag. Share, share, share. Sampai lebih ramai orang tengah tengok. Saya lap peluh dulu. Dekat rumah saya, kitchen tak ada aircon, tak ada kipas, tak apalah. Okay, tapi sebenarnya ada kipas. Saya tak guna sebab bising lah kipas tu. Sebab video ni saya nak edit, letak dekat YouTube taksi Uncle Roger tu. Okay, jom. Sekarang jom kita start kita punya perang. Macam mana kita nak buat nasi goreng vegan. Cabar Uncle Roger. Uncle Roger, you pandai buat egg fried rice. Can you do vegan fried rice? You do it, I salute you. Okay? Jangan roasting vegan. Vegan dalam minority dekat Malaysia. Bukan Malaysia, dekat dunia pun minority. Tak sampai 1%. Lagi kau nak taruh-taruh kita. Janganlah macam ni. Saya tahu you comedian. Tapi tahulah, bila you taruh-taruh, lagi banyak orang taruh kita juga. Mungkin ada some vegan yang upset you. But trust me, I'm a good vegan that I really love you. Okay? Ramai vegan yang suka dengan you, tapi dia orang tak faham kenapa you benci dekat vegan. So dia orang tanya, kenapa Chef Dave Uncle Roger ni benci dekat vegan? Baru-baru ni World of Buzz keluar artikel saya, dia orang tanya, kenapa Uncle Roger ni benci vegan? Semua tag dia. Janganlah. Okay, ni kuali dah panas. Ni bukan kuali saya, kuali mak saya. Ni kuali atuk saya. Turun temurun saya still pakai kuali besi. Kuali besi biasa-biasa je. Okay, wok. Okay, and then dah panas gila-gila, letaklah minyak. Okay, letak minyak.
Okay, dah letak minyak tu. Okay, now apa yang kita nak buat? Make sure you punya kuali tu penuh dengan, bukan penuh dengan minyak lah. Make sure everywhere dah ada minyak tu. Okay, first thing first, apa yang you kena buat? Sebab kita sekarang nak buat apa? Vegan fried rice, kita tak ada telur. So kita jangan masukkan bawang putih dulu. Okay, don't use the garlic first. Just put the shallot. Okay, just put the shallot first. Okay. Bagi dia masak sekejap. Sebab shallot dia makan masa sikit. Masak compare dengan bawang putih. Bawang putih sekejap saja. Okay, so sekarang tak perlu tunggu lama. Sebab memang dia panaskan kuali kita. Terus masukkan tofu yang kita dah scramble tu. Masuk terus. Okay, sebab ni ganti telur. Kita nak tofu ni jadi macam apa tu, betul-betul crispy sedikit. Okay, kalau you nak warna kuning, letaklah sikit kunyit. Tapi ni Chinese style fried rice. Kalau you letak kunyit, lain pula jadi kan. Just continue to stir this. Kalau you rasa memerlukan minyak lagi, you tambah sedikit minyak. Kalau tak perlu minyak, dah tak apa. So for me, I rasa I nak letak sedikit lagi minyak. Just tambah je lah guys, sampai you rasa dah cukup. Main agak-agak saja. Memang api besar, continue doing this. Guys, kita dah ada 1,200 orang. Share lagi, share lagi, share lagi. Sampai naik 2,000, boleh ke boleh. Semua orang please tag Uncle Roger. Jangan main-main dengan Chef Dave, okay? Vegan fried rice kasi kau, ma. Kau hai yo, fui yo. Saya bagi kau ayo yo hari ni. Okay? Okay, so just keep doing this until dia betul-betul crispy, okay? Ni ganti telur kita. So tak perlu guna telur, guna tofu je. Okay, so just biar dia masak sekejap. Okay, biar dia masak sekejap sebelum kita nak letak barang lain. Api paling besar, jangan risau. Just biar sahaja, okay? Hai, telur sedap tapi kolesterol tinggi, tak sihat. Kesian ayam-ayam dekat reban, tak apa. Kita pakai tofu je. Soya tak sakit. Kita pakai tofu je. Okay, just sampai you nampak warna dia makin lama makin kuning. So dia akan jadi warna macam telur juga. Kalau you nak cepat, you pakailah serbuk kunyit sikit. Tapi tak sedap lah nanti. Dia ada bau kunyit pula nanti punya fried rice. Sebab fried rice ni ala-ala Chinese style, ya. Okay, make sure you walk, don't stick. Tengok, nampak? Ini yang kita nak, okay? So, once it's like this, you nampak dia dah macam burn-burn sedikit. Apa you nak buat adalah masukkan you punya garlic, chop garlic tu. Okay, masukkan chop garlic you. And then continue. Sekarang baru wangi garlic tu akan keluar. Okay? Just continue this process, okay? Wangi dah. Okay, this is what we want. Okay, excited, laju macam boat. Okay, so ni saja. Simple, tak adalah susah sangat. Budak kecil pun boleh buat. Okay, so now what you can do, absolutely put in your BBQ mock meat. Okay, barulah sedap. Okay, and then just give a good stir. Same process. Okay, now you can add in your rice. Tapi rice jangan guna nasi yang kita dah siap masak ni. Jangan guna yang ni sebab dia masih panas. Tapi sebenarnya kalau you nak guna pun tak ada masalah. I nak tunjuk you satu sebab. You tengok nasi ni, dia sebiji-sebiji. You nak guna yang ni pun boleh. Tapi saya tadi dah siap masak dalam chiller. Kalau dalam chiller dia lagi sedap. Sebab dia dah betul-betul sejuk. So it will be better. So saya ada. Ni nasi yang dah siap masak, dah sejuk, nampak? Tak ada lam. Buat apa you nak susah-susah pakai rice cooker? Lepas tu lam-lam kau nak pecahkan lam. Macam ni kan senang, tak ada lam. Uncle Roger ni. Uncle Roger, please lah. Okay, so ni saja. Okay, nampak? Dah wok hay. Wok hay kau dah ada. Dah wok hay dekat sini. Masuk saja nasi semua. Nampak? Sebiji-biji. Sebelum goreng dah sebiji-biji dah. Guna cara saya. Jangan guna rice cooker, guys. Kau ingat rice cooker memang senang. Tapi bukan je semesti all the time it will be good. Okay? So, sekarang apa kita nak buat? Nampak? Kan macam telur. Kan okay saja. Okay, so now, what you going to put? Soy sauce. Kicap. Letak soy sauce. Letak soy sauce sikit sampai you rasa dah cukup. And then
put your MSG. Ha, serbu perasa kau. Ha, letaklah sebanyak mana yang kau nak. Saya letak ni je lah, tak payah banyak sangat. Okay. And then, apa lagi? Ha, serbu lada putih. Tapi sebelum tu, kita just continue doing this first. Sebelum kita nak letak serbu lada putih dan sebagainya, let this right. Tadi kan dalam peti sejuk, biar dia masak sampai apa tu, dia panas balik nasi tu, okey? Dia panas balik nasi ni, ha. Nampak? Ada ke melekat? Ada ke lam? Ha, tak ada lam pun. Okey, so sekarang apa kita nak buat? Kita nak tumbuk sedikit kita punya lada sular ni. Lada sular ke lada putih ke apa-apa sajalah. Janji lada, okey? Ha, you nak guna lada hitam pun boleh, tak ada orang nak marah you. Okey? So just letak sedikit sebanyak yang you nak lada putih, sedikit saja, tak perlu banyak, just untuk flavoring saja, and then just tumbuk dia, okay? Just tumbuk dia. Okay, so you dah dapat powder dah, okay? Dah cukup, okay? Powder white pepper ni just letak saja dalam ni, ha, dah wangi dah. Dah tumbuk fresh kan? Mestilah wangi. Okay? And then just continue doing this. Ha, nampak? Wok hei. Ha, banyak wok hei. Ha. Okay? And then, now. Nampak? Ha, memang best kan? So, sekarang apa you nak buat adalah you nak masukkan sayur-sayur ni. Ha. Uncle Roger cakap, so sad. Don't put veggie. Veggie look so sad. Alamak, Uncle Roger, I think your life is so sad. Veggie is so much of joy. So many colours. Ha, beautiful. Janganlah Uncle Roger ni mengada-ngada sangat. Ha, tak makan sayur nanti kau apa tu? Constipation. Ha. Okay? So, just continue doing this. Nampak? Okay? Ha. So just continue doing this. Oh my god, ha, bau dia pun dah wangi dah. So let me taste first, ha, sedap ke tak sedap ni? Nak letak garam lagi ke, soy sauce lagi ke? Jom kita tengok keadaan. Biar saya rasa dulu, okay? Okay, let me taste first ya. Jom kita rasa sekejap. Panas pula ni. Ambil satu bowl dulu, kan jatuh nanti. Okay, jom kita rasa dulu. Saya rasa kena masin sedikit lagi. Saya takkan letak apa tu, garam. Saya letak soy sauce sedikit saja, tak perlu banyak. Okay, sedikit saja. Dan last, jangan lupa kita nak letak sedikit minyak bijan. Minyak bijan ni macam perfume. Kau jangan letak banyak, just few drops will do. Okay, few drops will do. Nanti kau letak banyak-banyak, orang sebelah you pengsan nanti. Sama juga dengan ni, ha, nampak wok hei, ha. Memang cantik dan best, okay? Ha, ni macam restoran kualiti sudah, okay? So last, semua dah rasa garam, everything should be fine now. What we going to do? Last but not least, okay? Tutup api dulu, tutup api. Tutup api, last kita masukkan spring onion, okay? Masukkan spring onion, okay? Dalam ni daun bawang, okay? Just tutup api. Okay, just tutup api. Ah, lepas tu just give a good stir. Barulah wangi spring onion tu still maintain dekat kita punya nasi goreng. Guys, ada satu benda yang Uncle Roger lupa. Kau ingat nasi goreng dah siap, dah okay dah? Ada satu benda Uncle Roger lupa. Please lah, come on Uncle Roger, you are Malaysian. You know Malaysian eat fried rice must have something. Apa tu? Ah, cut chili. Macam mana you boleh lupa? Mana kat cili you? Ah, ha, mestilah ada cili padi dengan bawang putih, Uncle Roger ni. Nak vegan yang ajar engkau makan macam mana? Ha, letak saja sedikit soy sauce. Ah, it will be perfect to go with your nasi goreng. Ah, ni nasi goreng ala-ala Chinese ya. Nah, kalau you nak putih, you jangan letak kicap. Kalau you suka warna macam ni, okay saja, then you boleh letak kicap. Okay, so now we going to serve this. Okay, nah, saya nak makan. Ah, ha, cakap sedap ke tak sedap? Korang rasa sedap tak yang ni? Nah. Tag Uncle Roger cakap vegan fried rice is the best. Jom kita challenge dia buat vegan fried rice pula lepas ni. Ah, ha, selalu dia goreng vegan kan. Hari ni saya goreng dia pula. Okay. Ah, ha, look at this amazing guys. Oh my god, this is so good. Okay. So this is how simple and easy your vegan rice, vegan rice pula, vegan fried rice can be. Uncle Roger, I challenge you, please make vegan fried rice and say something good about vegan. We will love you.
Sebab ramai sangat orang memang suka you. Tapi diorang tanya kenapa Uncle Roger ni macam benci je kat vegan. Tak adalah, saya cakap dia comedian. So dia pun gurau-gurau je. Dia tak ada topik lain kot. Vegan lah jadi mangsa dia. So itu sahaja. So guys, I think for today that's all about it. Kejap lagi saya akan live di page saya makan vegan fried rice ni, okay? So sekarang kita end dekat sini sebab saya nak gunakan video ni untuk edit. Thank you very much for supporting. Kalau you belum lagi tag Uncle Roger, please tag him. Please send this video to his inbox. Saya nak tengok dia apa reaksi dia. Ha, selalu dia goreng kita kan? Ha, sekarang kita goreng dia balik. Ha, tapi tak apalah. It's a good, healthy, just for fun, entertainment. Bukan ada apa eh. Just for fun and entertainment. Yang most important, you guys learn how to make a vegan fried rice in a simple and easy way. Saya rasa mungkin ada soalan-soalan. Contohnya, mesti korang tanya, mana nak beli barbecue chicken tu? So kita sebenarnya boleh cari dekat NSK ataupun Giant, memang ada jual ya. You akan nampak Hong Kong barbecue meat vegan punya. Memang dia tak ada apa-apa barang haiwan ataupun binatang apa-apalah. Okey? So pakai saja yang ni, so you boleh dapat flavor yang sama saja. Telur you ganti dengan tofu. So itu saja, benda lain semua vegan pun you boleh pakai je, tak ada masalah. So apa problem? It's so simple and easy. Kalau ada apa-apa soalan, stay tune. Dalam 5 minit lagi saya akan buat live dalam page saya. Boleh tanya soalan-soalan dekat situ. Boleh ke boleh? That's all about it. Thank you very much for today. Uncle Roger, we love you and we hope you will take this challenge and try this vegan fried rice. Okay? Bye-bye. Love from Malaysia. Bye!